Kakak tu ai. Ah, Muhammad Rizal, Luis. Sombong ani. Panjang ah. Ah, panjang. Aceh Biren. Iya, Tambat Anwar Luis. Ah, Ligi Sotik. Tempat Anwar Luis goyang sikit master kini master Rizal. Iya. Ah, Rizal. About me, Aras. Rizal Lubis, Tambat Anwar Lubis. Iya.
Tak ada. Tak ada. Betul, tak ada. Limanya, limanya. Panjang. Panjang. Panjang, lima, lima dah. Hei. Ayo. Saya pun tak tahu lah, Mister. Apa video hari-hari? Ya, ayah. Muka pun dah mulai nampak jadi malam ni.